Belajar kan, belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Yang berbahagia sahibul fadilah Ustaz Dr. Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Kerjaan Negeri. Yang dihormati pengurusi surau di UQ Kampung Nonok Sendel Butatan, Datuk Haji Saran bin Utai dan Timbalan Encik Ajemain serta yang mengikuti di alam maya. Alhamdulillah, bersyukur kita ke hadrat ilahi, justru dengan hidayah dan kurnianya dapat kita bersama-sama di alam maya pada hari Jumat yang penuh barakah ini, penghulu segala hari. Selamat datang ke program Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Untuk makluman jika ada gangguan kalian pada hari ini, secara kebetulan cuaca kurang baik di kawasan kita, Kota Kinabalu. Diharap tuan-tuan dan saudara-saudari harap bersabar dan akan mengikuti lagi kami punya program. Untuk seterusnya, selamat datang Al-Fadil Ustaz. Ya, terima kasih. Jadi untuk membuka mukadimah, saya mempersilakan Ustaz Al-Fazil untuk mempersilakan Ustaz Fazil untuk memulakan acara kita pada malam ini. Majlis dengan segalanya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi fadlihi tatanazzalul barakati wal khairat wa bi tawfiqihi tatahaqqul maqasid wal ghayat. Alladzi hadana li hadza وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس خير وهادي بشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا ومولانا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المهتدون ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan pengurusi majlis kita pada malam ini, Ketua Kampung Sendil, Datuk Jaimuddin, Timbalan, ahli-ahli jawatan kuasa masjid kampung yang dapat bersama-sama kita pada hari ini, Masjid Kampung Nukan, para hadirin dan hadirat yang hadir sama ada di WhatsApp kita ataupun di Instagram kita ataupun di pelbagai media masa yang kita gunakan untuk menyiar langsung siaran kita pada hari ini. Seperti mana pada minggu yang lalu, insya-Allah kita akan meneruskan untuk menjawab beberapa persoalan yang belum kita jawab lagi, dan mungkin ada juga persoalan-persoalan yang baru yang dikemukakan. Sebelum kita pergi kepada soalan yang berikutnya, suka Ustaz untuk mengemukakan dua perkara di sini. Yang pertama, saya ingat Ustaz pada minggu yang lalu, Ustaz ada teringat tentang pertanyaan mengenai zikir selepas daripada sembahyang. Di sini Ustaz ingin kemukakan zikir yang kebiasaannya
digunakan oleh Nabi SAW selepas dia daripada menunaikan sembahyang fardu. Antara zikir yang digunakan oleh Nabi SAW di dalam sembahyang lepas daripada sembahyang fardu ini ialah yang pertama, ini zikir ini berurutan, ada turutan dia. Yang pertama, Nabi SAW mengucapkan astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah sebanyak 3 kali. Nabi tidak menambah astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tidak ada ditambah di dalam wirid lepas daripada sembahyang fardu. Nabi SAW cuma mengucapkan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dan ini terdapat di dalam hadis sahih Muslim. Kemudian lepas daripada astaghfirullah itu, Nabi SAW mengucapkan Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Barulah Nabi SAW lepas daripada itu berpaling. Artinya pada mulanya Nabi SAW menghadap ke arah kiblat sampai kepada ya dzal jalali wal ikram. Nabi SAW mengubah posisi dia menghadap kepada jamaah. Lepas itu Nabi SAW meneruskan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. 1 kali sahaja. Lepas tu Nabi SAW meneruskan la ilaha illallah wa la na'budu illa iya lahu ni'matu wa lahul fadlu wa lahu thana'ul hasan. 1 kali juga. Lepas tu Nabi SAW meneruskan la ilaha illallah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. 1 kali juga. Lepas tu barulah Nabi mengucapkan Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa' dzal jaddi minkal jadd. Sesudah Nabi SAW mengucapkan zikir-zikir la ilaha illallah ini dengan Allahumma la mani'a tadi, barulah Nabi SAW membaca ayat Al-Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Nabi sallallahu alaihi wasallam baca ayat Al-Kursi. Tidak Nabi SAW membaca Al-Fatihah. Tidak ada dibaca oleh Nabi SAW surah Al-Fatihah. Lepas daripada ayat Al-Kursi, Nabi SAW membaca 3 qul. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baru suratul Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Dan yang terakhirnya Nabi SAW membaca suratul Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nabi SAW tujuan dia membaca 3 qul ini adalah untuk melindungi diri daripada perkara-perkara yang mungkin boleh menyebabkan ataupun memberikan sesuatu yang negatif kepada kita. Jadi dengan membaca 3 qul tadi dapat melindungi diri kita daripada perkara-perkara yang tidak diingini. Lepas tu kalau kita membaca Allahumma ajirna minan nar ataupun Allahumma ajirni untuk saya, Allahumma ajirni minan nar pun dibolehkan. Ini antara wirid-wirid yang dibaca oleh Nabi SAW lepas daripada sembahyang fardu. Perkara kedua yang Ustaz ingin sentuh ialah perkara berkaitan dengan kita
daripada i'tidal tadi, lepas daripada rukuk, subhanallah rabbiyal a'zim wa bihamdi, kita sudah baca tasbih dalam rukuk, kita i'tidal, sami'allahu liman hamida. Sami'allahu liman hamida. Lepas itu yang kita nak sujud itu, ini terdapat pertikaian. Yang mana benda ini, perkara ini sudah Ustaz bincangkan di dalam program kita yang lalu. Tapi ada juga dikemukakan di dalam grup kita yang menjadi sedikit kekeliruan kepada orang. Jadi sekali lagi Ustaz terangkan bahawa sama ada kita menurunkan lutut kita dulu ataupun kita menurunkan tangan kita dulu, kedua-duanya ada dalil. Yang pertama, hadis daripada Wa'il bin Hajar. Dia mengatakan, ra'aitu an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza sajada yada'u rukbataini qabla yadayhi. Kata Wa'il, saya telah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dia ingin sujud, dia meletakkan lututnya dahulu. Yada'a rukbataihi qabla yadayhi. Dia meletakkan lututnya dulu sebelum dia meletakkan tangannya, kedua tangannya. Lalu apabila Nabi SAW ingin bangkit daripada rukuk tadi, Nabi SAW fa'idha nahada rafa'a yadayhi. Nabi SAW apabila ingin bangun, dia mengangkat kedua tangannya dulu. Qabla rukbataini. Mengangkat kedua tangan sebelum lututnya. Artinya tangan dulu baru lutut. Yang ini hadis dinukilkan oleh Wa'il bin Hajar. Hadis sahih. Yang kedua, hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dia menukilkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruk al-ba'ir. Falyadha yadayhi qabla rukbatayhi." Yang mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang dinukilkan oleh Abu Hurairah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan apabila salah seorang daripada kamu ingin sujud, maka hendaklah dia meletakkan tangannya sebelum kedua lututnya. Jadi ada terdapat perbezaan sikit di antara dua hadis ini. Artinya di sini ada perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Dan kedua-dua hadis ini kita boleh menggunakan pakainya. Artinya di sini, kalaulah kita ingin sujud dengan menggunakan lutut dulu, boleh, tidak ada masalah. Kalau kita merasakan sakit lutut kita, kan ada orang ni, ni ketua kampung, kan, mau sujud, sakit lutut ketua kampung. Kan, jadi tidak boleh dengan lutut dulu. Jadi kena dengan tangan. Ini pun dibolehkan, berdasarkan kepada hadis tadi. Jadi jangan ada pertikaian di antara kita. Kadang-kadang ini menyebabkan suami isteri pun bergaduh. Yang suami kata lutut dulu, si isteri kata tangan dulu. Ini bergaduh satu rumah. Jadi kita tidak mau jadi perkara ini jadi pergaduhan, jadi perselisihan. Selagi ada pendapat ulama berkaitan dengan benda itu, kita boleh ikut mana-mana satu. Nak lutut dulu boleh, nak tangan pun boleh. Jangan terjerongkong, sudahlah. Kan, jangan terjerongkong, sudah. Jadi artinya dalam benda ini boleh diguna pakai kedua-duanya. Ya, ni ketua kampung. Alhamdulillah, terima kasih Al-Fadil. Kepada yang bertanya tu nampaknya jelas dan sembahyang ni paling penting bagi seorang muslim, dan sekarang jelas nyata, dan siapa-siapa yang belum mengikuti, bukalah kami punya Facebook ataupun kami punya grup untuk mengetahui lebih lanjut lagi, kan Al-Fadil. Terima kasih dengan jelas mukadimah tadi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, kita pada malam ini, malam Jumat ini kita ada masa 1 jam daripada sekarang. Jadi soalan ini ada terhad. Jadi Ustaz Al-Fadil, saya mau bertanya dengan soalan-soalan yang diberikan kepada yang bertanya, yaitu soalan yang pertama, baca sekali 3 kali. Ya. Jadi soalan yang pertama yaitu
adakah sah solat kalau baca salam dalam hati? Ya. Nah, ini yang bertanyalah. Mungkin soalan ini yang minggu lalu, jadi minggu ini kita akan anulah. Ya. Nah, jadi yang kedua yaitu Ustaz, kalau baca Al-Quran selalu dari handphone dan kadang membacanya tanpa berhudu, apakah boleh, Ustaz? Ya. Jadi kita teruskan yang ketiga lah, Ustaz. Ya. Yang ketiga yaitu kenapa dua harakat dengung lebih panjang daripada dua harakat mat itu, Ustaz? Jadi ini orang ada bertanya lah 1 hingga 3 lah itu. Saya akan, Ustaz. Ya, yang pertama tadi pengurus siapa? Yang pertama tu, adakah sah solat Ya, ya. Okay. kalau baca dalam Ya, salam. hati? Ya, okey. Terima kasih atas soalan yang dikemukakan. Yang pertama berkaitan dengan salam. Salam ni seperti mana yang kita tahu dalam mazhab, mana-mana mazhab pun, salam yang pertama di dalam kita sembahyangkan, Assalamualaikum warahmatullahi. Salam yang pertama ini merupakan rukun di dalam sembahyang. Yang ini merupakan penutup kepada sembahyang kita. Uftitihat as-salah bitakbir, ukhtitima bitaslim. Artinya kata Nabi SAW, sembahyang kita buka dengan takbir. Angkat takbir, kemudian kita tutup dengan taslim. Sekarang pertanyaan daripada para netizen kita, apakah perlu kita menguatkan salam kita? Assalamualaikum warahmatullahi. Adakah tidak boleh salam itu sekadar kita membacakan di dalam hati? Kita paling gini dalam hati je Assalamualaikum. Sebab takut kadang-kadang kalau kita Assalamualaikum warahmatullahi, kawan di sebelah kita pula menjawab Waalaikumsalam warahmatullahi. Kan batal pula sembahyang. Kan? Jadi dalam hal macam begini, kalau kita perhatikan rukun-rukun bacaan yang terdapat di dalam sembahyang seperti suratul Fatihah, tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah, dan salawat ke atas Nabi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, yang terdapat di dalam sembahyang ni, ketiga-tiga perkara qauli ini yang terdapat di dalam rukun sembahyang ada syarat dia. Ada syarat dia. Antara syarat-syarat yang mana ketiga-tiga ini bersamaan, bersepakat, tiga-tiga ini, Fatihah, tasyahud dengan salawat ke atas Nabi, ialah an yasma qira'atahu nafsuhu, iaitu apabila seorang membaca ini, dia mendengarkan telinganya sendiri bacaannya itu. Bacaan yang dibaca itu dia dengar sendiri. Macam Fatihah tadi, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Dia dengar. Kemudian begitu dia dengan tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Muhammadar. Dia dengar. Kemudian begitu dia dengan selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, pun dia dengar. Jadi termasuklah dengan salam ni, yang mana salam ini merupakan rukun qauli ucapan. Assalamualaikum warahmatullahi. Tapi janganlah pula kuat-kuat. Kan? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang ini salam sebaiknya, sebab dia ada rukun, maka kita sebaiknya kita baca dengan kuat. Tapi janganlah kata kuat sangat. Tidak. Sekadar kita dengar di telinga kita, Assalamualaikum warahmatullahi. Salam begitu. Dia berdasarkan kepada hadis Abdullah bin Mas'ud. Dia mengatakan anna Nabi SAW kana yusallimu an yaminihi wa an shimalihi hatta yura bayat khaddihi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Di dalam hadis ini Ibnu Mas'ud mengatakan bahawasanya Nabi SAW itu bersalam ke kanan dan bersalam ke kiri sampai nampak pipi Nabi SAW ni. Hatta yura bayat khaddi. Artinya pipi Nabi yang putih itu nampak oleh makmum yang ikut di belakang. Lalu Nabi mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang menunjukkan kepada kita bahawa di dalam hadis ni, salam yang diucapkan oleh Nabi SAW adalah kuat. Kalau tidak, mustahil makmum para sahabat yang di belakangnya mendengar. Dan di dalam satu hadis lagi yang dinukilkan oleh Samra,
dia mengatakan amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an narudda 'ala al-imam wa an yusallima ba'duna 'ala ba'd. Kata Samra, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kami untuk menjawab salam imam. Kalau imam bagi salam, assalamualaikum warahmatullah, janganlah pula kita di Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita menjawab, kata ustaz itu jawab. Jadi bila ni imam bagi salam, assalamualaikum warahmatullah, kita belum salam, waalaikumsalam imam. Masya-Allah. Ini menyebabkan sembahyang kita batal. Bila imam bagi salam, assalamualaikum warahmatullah, kita jawab di dalam hati, itu maksudnya. Tapi artinya salam yang diucapkan oleh imam ni kedengaran. Begitu. Sama ada salam yang kanan ataupun salam yang kiri. Nabi SAW menyuruh kita untuk menjawab salam imam itu, tapi bukanlah syarat zahir di dalam hati kita. Jadi di sini menunjukkan kepada kita bahawa salam itu merupakan rukun yang mesti didengar oleh telinga kita. Mesti didengar oleh telinga kita. Soalan yang kedua berkaitan dengan Ustaz, kalau baca Al-Quran selalu dari handphone. Oh dan ya. kadang membacanya tanpa berwudu. Ya. Apakah boleh? Ya, ketua kampung. Kebiasaan menjadi kita di kalangan di dalam masyarakat kita pada hari ini, orang membaca Al-Quran melalui handphone saja, Pak. Kan? Melalui handphone. Dan kadang-kadang bila orang membaca Al-Quran melalui handphone ini tanpa wudu. Senang lagi Ustaz, daripada kami memegang Al-Quran kan perlu wudu. Yang ini tak payah wudu, handphone saja tengok kan. Handphone itu ada ayat-ayat suci Al-Quran. Siapa yang download dia, ada ayat-ayat suci Al-Quran dalam handphone itu. Apakah ini dibenarkan di dalam Islam? Islam tidak untuk kita membaca Al-Quran daripada handphone kita. Tidak ada masalah dalam Islam. Tapi taraf Al-Quran yang terdapat di dalam handphone itu tidak sama dengan taraf Al-Quran yang kita pegang itu. Tidak sama dia punya pahala. Kalau di handphone ini, kebiasaannya kita menengok handphone ini, macam juga kita menengok TV, bah ketua kampung. Kan kita menengok TV, menengok YouTube. Memberikan kesan kepada mata kita. Artinya cahaya daripada handphone itu kita panggil ni cahaya ustaz pun ada istilah itu yang menyebabkan mata kita ini kalau terlampau menengok kepada skrin, kepada komputer, kepada TV dan sebagainya, menyebabkan pancaran ultra merah itu ke mata kita, menyebabkan mata kita kadang-kadang jadi merah. Dan banyaknya kita melihat kepada handphone yang punya pancaran ultra merah itu mungkin boleh merosakkan mata kita. Berbanding Al-Quran yang mushaf Al-Quran tu kalau kita buka, kalau kita baca kan akan menyebabkan mata kita tambah terang lagi. Mushaf Al-Quran kalau kita baca kan mata kita tambah terang. Berbanding dengan handphone itu akan merosakkan mata kita. Kan? Yang keduanya berkaitan dengan kita memegang handphone dengan kita memegang Al-Quran. Memegang Al-Quran ini perlukan wudu, artinya pahala kita lebih daripada kita pegang handphone. Kita takutlah sekarang ini disebabkan handphone telah download padanya ayat-ayat suci Al-Quran itu menyebabkan Al-Quran yang ada kepada kita hari ini tinggal di rak-rak sahaja. Tidak sudah disentuh, tidak sudah dipegang. Kalau beginilah jadinya, akan kita takut nanti Al-Quran pada satu hari nanti hilang daripada dia punya mushaf itu. Sebab itulah kata Ibnu Mas'ud, dia katakan, Inna hadzal Quran alladhi baina azharikum yushaku an yanza' minkum. Dia kata sesungguhnya Al-Quran ini yang ada pada kamu pada hari ini, hampir-hampirlah Al-Quran itu ditarik. Yushaku an yunza'a minkum. Wa qila lahu, dan dikatakan kepadanya, kaifa yunza' minna? Laqad asbatahu Allahu fi qulubina wa asbatnahu fi masahifina.
Bagaimana mungkin Al-Quran itu ditarik? Kan? Sebab kata Ibn Mas'ud tadi, Al-Quran ini kalau kamu tidak sentuh, tidak pegang, kan tidak baca, Al-Quran ini akan lari balik dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Quran ini makhluk. Al-Quran ini makhluk. Dia akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana kita kembali. Jadi artinya kalau kita tidak menyentuh, membaca Al-Quran, mushaf yang ada pada kita pada hari ini, Al-Qurannya satu hari nanti akan hilang daripada kita. Bagaimana mungkin dia hilang, dia kata, sedangkan kami menghafalnya di dalam dada. Dan kami sudah menulisnya di dalam mushaf kami. Apa kata Ibn Mas'ud? Yusra alaihi fi lailatin. Pada satu malam Al-Quran ini akan hilang, dia kata. Fayunza ma fil qulub. Dan apa yang kita hafal Al-Quran itu di dalam dada kita akan ditarik balik. Wa yadhhabu bima fil masahib. Dan yang di dalam mushaf-mushaf Al-Quran itu akan hilang ayat suci Al-Quran itu. Fayusbihu an-nas fuqara. Maka apabila ini berlaku, manusia akan jadi miskin, fakir. Kenapa? Sebab kita sudah kehilangan satu harta yang merupakan paling berharga kepada kita, peninggalan Nabi SAW, iaitu Al-Quran. Kata Nabi SAW, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Kata Nabi SAW, aku tinggalkan kepada kamu dua. Selagi kamu berpegang teguh kepada dua perkara ini, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Apa itu? Al-Quran yang pertamanya. Jadi kalau kita sudah tidak menghiraukan ataupun membaca Al-Quran ini melalui mushaf, kita takut ini akan berlaku. Ini dinukilkan di dalam oleh ayat Al-Quran di dalam suratul Isra ayat yang ke-86. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, lanadhhabanna la in syi'na lanadhhabanna billadzi auhayna ilaika. La in syi'na. Kata Allah Subhanahu wa taala, sekiranya kami inginkan, kami akan menghilangkan apa yang kami wahyukan kepada engkau itu. Artinya ayat suci Al-Quran. Kenapa? Apabila kita sudah tidak peduli lagi tentang ayat Al-Quran ini. Begitu juga di dalam satu hadis yang sahih, isnadnya sahih. Ibn Mas'ud mengatakan, la yusrayanna ala al-Quran dhata laylatin fala yusraku ayatun fil mushaf wala fi qalbi ahadin illa rufi'at. Yang mana di dalam hadis ini Nabi SAW Mas'ud mengatakan bahawa akan dijalankan Al-Quran ini pada satu malam, sehinggalah dia tidak meninggalkan satu ayat di dalam mushaf maupun di dalam para penghafaz Al-Quran. Apabila ayat Al-Quran ini sudah ditarik balik. Jadi kalau boleh menjadi satu amalan kepada kita pada hari ini, yang membaca Al-Quran saja melalui handphone, kita menganggapnya satu perkara yang mudah. Cuba-cubalah kita untuk membaca Al-Quran dengan memegang mushaf. Memegang mushaf, kata Ustaz, akan menguatkan kita punya pandangan. Pahala kita pun lebih daripada kita membaca Al-Quran melalui handphone. Bukan tak boleh. Tapi tidak digalakkan. Yang digalakkan ialah kita membaca dan menghafal Al-Quran melalui mushaf. Yang ketiga, pengerusi. Soalan seterusnya, Al-Fadil Ustaz. Kenapa dua harakah dengung lebih panjang daripada dua harakah mat itu, Ustaz? Yang ini berkaitan dengan mat hukum tajwid yang kita namakan mat asli ataupun mat tabi'i. Sebab dia sekatakan dua harakat lebih panjang daripada dua yang dengung. Artinya dia berkaitan dengan mat asli ataupun mat tabi'i dan wajibul gunnah. Mat asli ataupun mat tabi'i ini dia berkaitan dengan tiga huruf illat. Alif, waw dan ya. Contohnya macam qala. Qala itu merupakan ini ada alif, qaf, alif, lam, qala. Ataupun qila ataupun yaqulu. Qila itu ada ya, yaqulu itu ada waw.
Jadi kenapa dia kata yang ini kadang-kadang lebih panjang daripada yang wajibul gunnah. Wajibul gunnah ini artinya inna. Ada nun tanda sabtu itu. Dia mungkin segi terannum saja ia menyebabkan kadang-kadang seorang itu memanjangkan dia punya bacaan. Tapi segi harakatnya sama, 2 harakat. Contohnya waqala itu waqala allazina amanu rabballahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. وقال الذي قالوا وقال 2 harakat tu. 2 harakat. Kemudian innal mujrimina fi azabi jahannam khalidun. Innal 2 harakat juga. Jadi itu mungkin tergantung kepada seorang qari. Bagaimana dia ingin menggunakan dengung yang terdapat dalam wajibul gunnah dan panjang yang terdapat dalam huruf mat asli ataupun mat tabi'i untuk dia mengalunkan lagu itu. Tapi panjang dia sama. Tidak lari. Qala dengan inna itu 2 harakat. Tidak lari dia. Dia punya alunan itu sama. Sebab itulah kita di dalam menghukum seorang qari apabila dia membaca ini, ada orang yang pakar tajwid. Orang-orang yang pakar tajwid itu akan memerhatikan berapa harakat dia dengung ni. Kadang-kadang diorang tahu. Kadang-kadang kalau kita sebut contohnya inna, itu terlampau panjang lah pula itu. Kan? Innalladzi, itu terlampau panjang. Ataupun waqalan, itu terlampau panjang pula. Jadi artinya jangan lari daripada 2 harakat. Seorang qari yang membaca tidak mengikut hukum tajwid akan dipotong dia punya markah. Jadi pastikan bahawa hukum wajibul gunnah dengan mat asli 2 harakat lah itu. Tidak berubah dia punya dengung itu. Ya, pengerusi. Ya, alhamdulillah al-fadil Ustaz. Begitulah tadi soalan-soalan 3 soalan yang telah dibentangkan oleh al-fadil Ustaz. Diharap tanyalah Ustaz, jangan keliru. Kita ringkaskan tadi itu bahawa betapa pentingnya dalam solat kita mengetahui tentang rukun yang telah dibentangkan tadi al-fadil Ustaz, dan kemudian kita punya membaca Al-Quran melalui handphone telah dijelaskan tadi. Jadi harap-harap kita punya yang soalan-soalan itu jangan keliru. Jadi sudah diperjelaskan. Jadi 3 soalan telah dimukakan. Jadi saudara-saudari dan sekalian, kita bersiaran di Kampung Nunuk Sendil. Untuk makluman yang bersiaran pada malam ini, alhamdulillah kawasan di sini agak baik sedikitlah. Jika ada internet yang tidak mengizinkan, kita ikut saja kita punya Google Meet untuk masuk ke dalam kita punya Google Meet. Terima kasih kepada yang bertanya 3 soalan tadi. Jadi bagian wanita saya mempersilakan Ustazah Dayana untuk memberi untuk tanya soalan yang dikemukakan. Majlis dengan persilakan bagian wanita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Uh, saya ingin ajukan 3 soalan kepada Ustaz Dr. Haji Muhammad Ali Abdullah. Teruskan saja. Kami mohon maaf, mungkin kami punya talian kurang jelas. Sekiranya ada Soalannya, teruskan. Teruskan. Teruskan, kami mendengar. okay. Kalau dapat kita dapatkan tuh Ah. Soalannya, apa hukum apa hukum? Teruskan. Soalannya, apa hukum anak luar nikah lelaki dengan ibu yang melahirkan tanpa menyusukan anak tersebut? Sama ada mereka itu dikira mahram atau tidak? Mohon pencerahan kerana ada pendapat yang cakap bahawa ibu dan anak adalah orang asing dari segi agama walaupun biologi adalah anak kandung. Itu soalan pertama. Soalan kedua, apa betul kalau perempuan datang haid boleh masuk surau tetapi tidak boleh masuk masjid? Apakah bezanya? Bukankah kedua-dua tempat itu adalah rumah Allah? Mohon pencerahan dari saya seorang mu'alaf yang baru belajar. Soalan yang ketiga, kalau telur yang kita pecahkan untuk digoreng tapi ada darah dalam telur itu, apakah halal untuk dimakan? Itu saja, terima kasih. Ya, Ustaz. Yang pertama tuh apa hukum anak keluar nikah kalau lelaki? Coba sebut lagi sekali tuh. Apa hukum anak keluar nikah? Apa hukum anak luar nikah yang mana anak tersebut adalah lelaki? Apa hukumnya dengan ibunya yang melahirkan tanpa menyusukan anak tersebut? Sama ada mereka itu dikira mahram ataupun tidak? Kerana ada pendapat yang mengatakan bahawa ibu dan anak tersebut adalah orang asing dari segi agama walaupun biologi adalah anak kandung. Ya, berkaitan dengan soalan yang pertama, hubungan seorang ibu dengan anak. Contohnya lah, kalau anak yang dilahirkan itu laki-laki, maksudnya lebih kurang begitu ya? Anak yang dilahirkan itu laki-laki. Jadi kemudian apa hubungan anak laki-laki dengan si ibu tadi? Adakah? Contohnya mungkin yang Ustaz dapat tangkap di dalam soalan itu, adakah anak tadi boleh kahwin dengan si ibu? Sebab segi biologisnya, ya, dia dilahirkan oleh perempuan tadi, tapi perempuan tadi tidak menyusukan dia. Ulama tidak ada perselisihan mengenai perkara ini. Sekiranya seorang perempuan melahirkan anak, yang pertama perlu kita tahu bahawa ibu yang melahirkan anak tu, dia boleh sama ada tidak menyusukan anak itu ataupun dia ingin menyusukan. Boleh, sama ada dia ingin menyusukan ataupun tidak ingin menyusukan. Seperti mana yang berlaku di dalam adat Arab yang terdahulu. Diorang apabila melahirkan anak, bukan si ibu yang menyusukan, tapi diorang antar anak itu ke desa ataupun ke kampung-kampung untuk disusukan oleh mak-mak yang berada di kampung dengan tujuan anak tadi yang pertama di samping dapat menguatkan anggota tubuh badannya dengan persekitaran kampung ataupun mungkin dengan susu ibu yang tinggal di kampung,
dan yang keduanya dengan tujuan dia untuk menguasai bahasa dengan lebih baik. Jadi artinya di sini tidak bermakna apabila ibu tadi tidak menyusukan anaknya itu, dia boleh berkahwin dengan ibunya. Tidak. Sebab terang-terang si ibu tadi melahirkan anaknya, sudah tentulah anak tadi ada hubungan darah dengan si ibu. Walaupun dia tidak ada hubungan susu, artinya dia tidak menyusu dengan ibunya, tapi hubungan darah itu tetap ada. Macam juga ini sekiranya ini seorang perempuan itu melakukan zina. Apabila dia melakukan zina, anak yang lahir itu adalah anak perempuan. Adakah anak perempuan itu boleh kahwin dengan laki-laki yang melakukan zina dengan perempuan tadi? Ulama berselisih pendapat mengenai masalah ini. Bagi pendapat jumhur ulama, Hanafi, Maliki dengan Hambali, mereka mengatakan bahawa tetap tidak boleh kahwin anak perempuan itu dengan bapa. Yang bapa yang melakukan zina dengan ibunya tetap tidak boleh kahwin. Sebab ada hubungan. Anak tadi lahir hasil daripada, minta maaf Ustaz, cakap kasar sikit, hasil daripada air mani lah laki-laki tadi. Jadi tidak boleh dia kahwin dengan anak perempuan itu. Sebab hubungan darah yang ada antara anak itu dengan yang laki-laki tadi. Bagi mazhab kita Imam Syafi'i sahaja yang membenarkan. Itu pun di dalam mazhab Imam Syafi'i diorang berpecah kepada dua. Yang pertama tidak membenarkan untuk anak tadi kahwin dengan bapaknya, yang bapak zina tadi. Yang kedua membenarkan. Tapi secara umumnya ulama dalam mazhab Imam Syafi'i lebih mengatakan bahawa tidak boleh kahwin anak dengan bapak tadi sekiranya ternyata bahawa yang anak tadi adalah hasil daripada perbuatan orang laki-laki yang melakukan zina dengan ibunya. Jadi sekiranya ini begini pun dilarang, sebab yang anak perempuan sudah tentu tidak menyusu dengan laki-laki tadi, kan? Artinya bukan laki-laki tadi yang memberikan susu kepada anak tu, bukan juga dia yang melahirkan, ya kan? Pun tidak dibenarkan oleh para ulama. Apalagi perempuan yang melahirkan anak tadi, sudah tentu hubungan darah itu lebih kuat. Jadi ulama tidak membenarkan untuk anak tadi kahwin dengan ibu yang melahirkannya. Walaupun dulu itu berlaku, tapi Islam tidak membenarkannya. Terang-terang di dalam ayat suci Al-Quran, hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Diharamkan ke atas kamu ibu-ibu kamu. Artinya ibu yang melahirkan kita. Sedangkan ibu yang menyusukan kita pun tidak boleh kita kahwin, apalagi ibu yang melahirkan kita. Diharamkan kita untuk kahwin dengan ibu yang melahirkan kita. Hurimat alaikum ummahatukum. Terang, jelas di dalam ayat itu. Tidak diterangkan di dalam jelas itu. Tidak, walaupun di dalam ayat itu tidak diterangkan keadaan ibu yang macam mana yang tidak boleh dikahwin. Adakah ibu itu yang menyusukan ataupun dan sebagainya. Tapi apabila dia di dalam ayat itu dinamakan ibu sahaja, terus tidak boleh kita kahwin. Jangankan ibu kita, mama mertua kita pun tidak boleh kita kahwin. Mama mertua kita yang bukan melahirkan kita, tapi melahirkan isteri kita, haram untuk kita kahwin. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-ridha'a wa ummahatu nisaikum. Ibu kepada isteri kita tidak boleh kita kahwin, apalagi ibu yang melahirkan kita. Kalau ibu kepada isteri kita artinya mertua kita, dalam bahasa kita mertua kita, tidak boleh kita kahwin, apalagi ibu yang melahirkan kita. Sudah tentu tidak dibenarkan di dalam Islam. Itu jelas. Ya. Pada wanita yang bertanya tadi itu nombor 2 tu, bolehkah ulang lagi? Apakah betul masuk masjid kita tanpa berwudu? Coba tanya.
tanpa dalam head. Oh. Jadi masuk masjid itu Ustaz, Ya, masjid atau surau. ya. Baru saya teringat tadi dia bertanya, soalannya berkaitan dengan seorang yang perempuan haid. Kenapa dia tidak dibenarkan untuk kenapa dia dibenarkan untuk masuk ke musalla, ke masjid, ke surau, tapi tidak dibenarkan untuk masuk ke masjid? Artinya kenapa dia boleh masuk ke masjid tapi kenapa dia boleh masuk ke surau tapi tidak boleh masuk ke masjid? Dia istilah surau ini merupakan istilah orang Melayu kita. Di dalam bahasa Arab dia ada masjid, dia ada musalla. Dua ini saja. Masjid iaitu tempat yang digunakan untuk mendirikan sembahyang dan tempat itu sudah diwakafkan. Masjid. Ini istilah dalam bahasa Arab. Begitu juga dalam bahasa kita pada hari ini, masjid yang ada pada kita pada hari ini sudah diwakafkan. Sudah diwakafkan. Jadi sebabkan masjid itu sudah diwakafkan dan didirikan pula padanya sembahyang Jumaat, maka perempuan yang datang haid tidak dibenarkan untuk masuk ke masjid. Yang kedua, musalla. Musalla ini adalah tempat-tempat sembahyang. Contohnya mungkin kita pergi ke Sinta Point ataupun Wan Borneo. Di sana ada tempat sembahyang. Tempat sembahyang ini yang kita namakan musalla. Ataupun kita pergi ke stesen minyak Petronas. Dia juga ada menyediakan musalla. Di dalam bahasa Arab ini dinamakan musalla. Ini dinamakan musalla, bukan ini surau. Jadi musalla ini ialah satu tempat yang tidak diwakafkan, kan? Tidak diwakafkan dan dia boleh berubah. Boleh berubah. Ini namanya musalla. Artinya bukan semestinya tempatnya di situ. Apabila orang yang membuat musalla tadi ingin mengubahnya ke tempat lain, dia boleh. Artinya dia tidak diwakafkan. Berbanding dengan masjid tadi, bila diwakafkan dia sabit, tetap. Musalla tidak, dia boleh berubah tempat. Yang ketiga ialah surau. Di dalam bahasa Arab tidak ada istilah surau. Cuma di dalam bahasa kita saja ada istilah surau. Macam kita sekarang ni yang kita namakan surau tempat kita ni. Macam juga ini di tempat PPR ada satu tempat kira besar tu. Kira besar. Kita namakan surau. Kenapa kita namakan surau? Sebab tidak didirikan sembahyang Jumaat padanya. Sedangkan kalau di tanah Arab yang besar sudah macam begitu, dikira masjid tu, bukan dikira surau. Tapi di tempat kita masih dikira surau. Jadi sekarang kenapa perempuan ini dibenarkan untuk masuk ke surau ataupun musalla? Ulama mengatakan bahawa perempuan yang datang haid ini dia boleh masuk ke surau tapi di tempat yang bukan untuk orang sembahyang. Macam ini surau, kan perempuan datang haid, dia tidak boleh masuk di kawasan yang kita sembahyang. Dia boleh masuk di tepi-tepi saja, dia boleh. Begitu dibenarkan. Tapi masjid langsung dia nak boleh. Tapi kalau surau masih dia boleh masuk di tepi-tepi ini. Kenapa? Surau tidak diwakafkan. Begitu. Kalau surau tidak diwakafkan, dia tetap tidak akan boleh masuk. Jadi apabila surau tadi tidak diwakafkan, perempuan yang datang haid masih boleh masuk di tepi, tapi bukan di tempat orang yang melakukan sembahyang. Sebab takut najis terjatuh di situ. Ustaz, perempuan sekarang bukan macam perempuan dulu. Perempuan sekarang ni moden juga ni. Kan pakai ini apa semua. Tidak, tetap tidak dibenarkan di dalam ini di dalam hukum syarak, para ulama ittifaq tidak membenarkan perempuan yang datang bulan untuk masuk ke surau di tempat yang yang ada di tempat dilakukan orang sembahyang. Tidak dibenarkan. Kalau sekadar di tepi tidak ada masalahnya. Sekadar di tepi tidak ada masalah, tapi tempat sembahyang tidak boleh. Ya, jelas kan Ustaz, kepada yang bertanya tadi itu, diharap jangan keliru, tanyalah Ustaz. Jadi soalan yang ketiga tuh boleh kita ulang kah? Nomor 3 tuh. Kepada Soalan ketiga, yang bertanya tuh boleh ulang kah tuh yang nomor 3 tuh? Dalam laju.
Okay, soalannya, kalau telur yang kita pecahkan untuk digoreng, tapi ada darah dalam telur itu, apakah halal untuk dimakan? Ya, Ustaz. Kalau telur tuh ada darah, bolehkah dimakan? Ya. Nah, itu dia punya anu lah pertanyaan daripada kita punya wanita Ya. yang nombor 3 tuh. Silakan Ustaz. Saya teringat ada satu ayat yang berkaitan dengan darah ni. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hurrimat 'alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla lighairillah wal munkhaniqa wal mawqudha wal mutaraddiya wan natiha wa ma akala as-sab'u illa zakkaitum ila ma zakkaitum wala dhubiha 'ala nusub." Yang mana di dalam ayat ini diterangkan kepada kita, Allah Subhanahu wa taala mengatakan hurimat 'alaikum al-maitata. Yang pertama diharamkan bagi kita bangkai. Tapi ada juga bangkai yang kita boleh makan. Macam ikan itu sudah mati kan, kita boleh makan. Ataupun belalang yang sudah mati kita boleh makan. Ataupun binatang yang kita sembelih, kerbau kah, lembu kah, kambing kah, boleh kita makan. Sudah mati. Tapi yang tak boleh dimakannya antara benda-benda yang tidak disembelih berdasarkan kepada syariat, dia dikira jadi bangkai. Jadi kalau yang bangkai ini tak boleh kita makan. Yang itu berkaitan dengan pertama bangkai, yang kedua darah. Darah ini dikira najis juga. Jadi darah ini dikira najis, tak boleh kita makan. Jadi apabila di dalam telur tadi ada darah, maka yang penting kita dapat membuang darah itu dengan cara yang terbaik agar dia tidak bercampur dengan telur yang lain. Kan telur itu kadang-kadang dia ada putih, ada kuningnya kan. Kalau sudah darah tadi bercampur dengan yang dalam telur itu, dia putihnya kah ataupun kuningnya, macam mana kita membuang itu? Jadi dalam keadaan macam ini sebaiknya kita jangan teruskan menggoreng telur itu kalau ada darah. Sebab itu merupakan najis. Najis ini artinya sesuatu yang kotor. Kalau kita makan akan menitikkan titik hitam di dalam hati kita, menyebabkan kita ni sukar untuk menghafal ayat-ayat suci Al-Quran. Bukan saja kita takut itu, kita takut juga hidayah tertutup daripada hati kita. Jadi dengan cara macam begitu, kan, kalau ada darah di dalam telur kah, di mana-mana makanan yang kita ingin makan, sebaiknya makanan tadi dibuang. Sebab takut sudah bercampur dengan bahagian-bahagian lain dalam telur itu ataupun makanan itu. Sebab darah ini terang-terang diharamkan di dalam Islam, maka jangan kita teruskan. Takut menjadi perkara syubhat yang sebaiknya kita buang. Tuan Ketua Kampung ya. Ya, bagian wanita selesai 3 soalan. Diharap soalan-soalan yang dikemukakan nanti akan dibawa ke minggu depan, insyaallah Ustaz. Dalam persoalan ini lebih kurang 80 soalan lagi Ustaz. Masya Allah. Jadi diminta wanita punya soalan tuh kita kasih hold dulu, akan dibawa ke minggu depan. Syukur alhamdulillah lah dapat juga 3 soalan daripada wanita. Dan ya pada yang bertanya ya, supaya jangan keliru, tanyalah Ustaz. Jadi untuk kita akan menyambung soalan yang seterusnya. Apa kata Ustaz, minum dulu. Ya, Kita terima iklan kasih. ini untuk anulah. Ya, terima kasih. Kita minum dulu Ustaz. Alhamdulillah. Jadi kita teruskan Ustaz soalan yang keempat, yaitu kenapa dalam Al-Quran surah At-Taubah tiada hafal bismillah? Itu saja pertanyaan dari saya. Syukran. Yang kedua terus saya baca Ustaz. Apakah bacaan atau amalan yang boleh dilakukan agar kita terhindar dari santet dan sebagainya berkaitan dengan sihir?
Itu soalan nombor 2 lah. Ya. Kita terus saja yang soalan nombor 3. Ustaz, apa hukum kalau kita bersedekah kepada orang bukan Islam? Itu soalan yang ketiga lah. Jadi yang pertama tadi itu Ya, berkaitan dengan surat Taubah, kenapa tidak ada bismillah di permulaannya? Ulama banyak mencabangkan pemikiran orang tentang bismillah ini. Kenapa bismillah tidak ditulis dalam surat Taubah? Yang pertamanya Ibnu Mas'ud mengatakan bahawa dia menukilkan surah yang sebelum surat Taubah ini adalah suratul Anfal. Suratul Anfal ini merupakan ayat yang mula-mula diturunkan di Madinah Munawwarah apabila Nabi SAW menghijrah daripada Mekah ke Madinah. Dan begitu juga dengan suratul Taubah ini ayat yang terkemudian daripada suratul Anfal ini. Jadi kata si Ibnu Mas'ud, ketika Nabi SAW masih hidup, dia tidak menerangkan kepada kami tentang apakah suratul Taubah ini perlu disimpan bismillah. Sebab dia katakan cerita yang ada dalam suratul Anfal itu lebih kurang cerita sama ceritanya dengan suratul Taubah. Jadi min ajli dzalika qarantu bainahuma falam aktub bainahuma satr bismillahirrahmanirrahim. Jadi dia seolah-olah mengagak yang suratul Taubah ini sebahagian daripada suratul Anfal. Jadi bila dia anggap suratul Taubah ini sebahagian daripada suratul Anfal, maka dia tidak menulis bismillah di permulaan suratul Taubah tadi. Sebab dia satu surah, jadi bila satu surah anggapannya tidak payah ditulis bismillah. Itu yang pertama. Yang kedua, bismillah tadi dia menggandungi makna aman. Makna aman. Sedangkan surat Taubah ini merupakan satu surat yang berkaitan dengan saif, pedang, peperangan artinya. Dan wa'id atau ancaman ataupun ini kita kata satu amaran daripada Allah SWT kepada orang-orang musyrik. Jadi bila bismillah ini berkaitan dengan rahmat, berkaitan dengan kisah yang Allah SWT tidak sesuai dengan isi kandungan yang ada dalam suratul Taubah tadi, tidak sesuai. Sebab itu surat bismillah itu tidak ditulis dalam suratul Taubah, di permulaan suratul Taubah. Yang ketiga, Nabi SAW ketika dia ingin membatalkan perjanjian dia dengan orang-orang kaum musyrik, Nabi SAW telah mengutus Ali karamallahu wajhahu untuk membaca kepada orang-orang kaum musyrikin ini surat Taubah. Dan Ali apabila membacakan surat Taubah kepada orang-orang musyrikin ini, dia baca tanpa bismillah. Jadi ini merupakan pendapat ulama tentang bismillah, tentang surat Taubah ini. Kenapa surat Taubah ini tidak ada di permulaannya bismillah? Yang pertama kata Ustaz, seolah-olah suratul Anfal dengan suratul Taubah ini satu surah, jadi tidak ditulis bismillah. Yang kedua, disebabkan bismillah ini dia berkaitan dengan keamanan, ketenangan, rahmat Allah, kasih sayang Allah. Sedangkan suratul Taubah ini berkaitan dengan peperangan, ancaman kepada orang-orang musyrikin. Jadi tidak sesuai bismillah diletakkan di dalam suratul Taubah. Dan yang ketiga, Nabi SAW ketika mengutus Ali kepada kaum musyrikin membacakan surat Taubah, Ali membaca surat Taubah tanpa bismillah. Itu dia punya alasan. Soalan yang kedua berkaitan dengan santet ini. Apakah ada ayat-ayat yang tertentu yang boleh kita bacakan untuk kita melindungi daripada santet ataupun perbuatan ilmu hitam, sihir? Adakah kita ada ayat-ayat tertentu? Sudah pasti ada ayat-ayat Allah SWT yang boleh kita amalkan untuk tidak kita terkena santet. Ayat-ayatnya agak panjang sikit, tapi bolehlah Ustaz bacakan di sini sekadar untuk kita ambil pengajaran daripada dia. Yang pertama kita baca Bismillah 7. Bismillah 7 ataupun Bismillah 5 ini merupakan
sesuatu yang kuat ini. Kalau bismillah 5 sahaja itu sudah kuat, apalagi bismillah 7. Bismillah 5 ini kalau kita amalkan, bismillah 5 ini kalau kita pergi ke rumah orang, contohnya ada orang yang ingin melakukan kejahatan kepada kita, dia bubur racun di dalam kita punya minuman tu. Kalau kopi, contohnya kita pegang ini kopi tadi, kan kopi tadi panas, sejuk tu kopi tu. Sejuk. Kopi itu kalau kita baca bismillah 5 itu, kan Bismillahirrahmanirrahim, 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 la yadurru ma'asmi'i syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillah 5 ini kalau kita amalkan, kopi yang panas jadi sejuk. Itu yang pertama. Yang kedua, kalaupun kopi itu kita pegang, dia masih panas juga, kan kita angkat kopi itu, kita letak di bawah tangan, telapak tangan kita. Sebab itulah kita kalau kita bertandang kalau ke rumah orang, kan jangan sembarangan kita minum. Jangan sembarangan kita main ngap saja. Kalau kopi yang panas itu kalau kita pegang dia jadi sejuk. Kalau minuman itu sejuk kita pegang dia jadi panas. Kalau tidak ada juga itu dua-dua itu kita letakkan di tapak tangan kita. Kalau kopi itu panas di bawahnya sejuk. Kalau air itu ini sejuk di bawahnya apa? Panas. Kalau itu ada tanda-tandanya menunjukkan di dalam air itu ada racun. Kalaupun kita tidak pegang kalas itu, pecah dia, itu tanda-tanda yang saya terangkan tadi. Kalau air panas jadi sejuk, kalau air sejuk jadi panas. Tidak ada juga kita rasa di tapak tangan kita. Bukan Ustaz mengajar, tidak. Ini mungkin jadi sebagai pengalaman, kan, untuk menceritakan kepada kita bahawa Bismillah itu Bismillah 5 saja kalau kita amalkan kuat. Jadi kita baca Bismillah 7 itu. Yang pertama Bismillah 7. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahis-sami'il basir. Alladzi laysa kamitslihi syai'un wa huwa bikulli syai'in 'alim. Bismillahil khallaqil 'alim. Alladzi laysa kamitslihi syai'un wa huwal fatahul 'alim. Bismillahil ladzi laysa kamitslihi syai'un wa huwal 'alimul khabir. Bismillahil ladzi laysa kamitslihi syai'un wa huwal 'alimul qadir. Bismillahil azizul karim. الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم. بسم الله الغفور الرحيم الذي ليس كمثله شيء وهو الغفور الرحيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Yang itu pertama Bismillah 7. Ini panjang nih ketua kampung. Yang kedua Suratul Fatihah kita baca. Surat Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin tu sampai habis waladdallin. Yang ketiga ini 5 ayat dalam di awal suratul Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ini yang ketiga. Yang keempat, wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanir rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al arda ba'da mautiha wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bainas samai wal ardi la ayati liqaumin yaqilun. Ini habis tu ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladzi. Habis ini ayat kursi. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Yang ketujuh, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun kullan amana billahi wa malaikatahu wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa qalu itu amanar rasul.
Yang keempat, yang ke-8, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'imun bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Yang ke-9, syahidallah Allah la ilaha illa huwal Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyam ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بين أيديهم yang ke-9 فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Yang ke-10 surah As-Saff ayat 1 sampai ayat yang ke-11. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما. Yang ke-12 ayat 4 ayat yang terakhir dalam surah Al-Hasyr. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Habis tu وأنه تعالى dalam suratul Jin tu وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Lepas itu baru 3 kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin binas. Ini merupakan ayat-ayat yang dapat kita gunakan, yang kita mesti amalkan untuk melindungi diri kita daripada santet ataupun sihir. Tapi kita niatlah sebelum kita baca itu, kita niat. Bila dibacanya, sebaiknya lepas daripada sembahyang subuh. Kita niat sepanjang hari itu sampai malam, kita terhindar daripada perkara-perkara yang merupakan perbuatan sihir manusia kepada kita. Ini ayat-ayat dia. Kalau orang yang bertanya tadi ingin penjelasan secara lebih lanjut, boleh hubungi Ustaz melalui telefon. Boleh hubungi Ustaz melalui telefon. Jadi supaya Ustaz boleh dapat terangkan secara lebih lanjut. Sebab ayat tadi Ustaz dah baca habis. Kalau baca habis, panjang tu ayat tu. Yang seterusnya. Ya, terima kasih Alhamdulillah Al-Fadil untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti dalam siaran. Kita tidak ada waktu untuk lebih pendek. Jadi soalan ini datangnya daripada yang bersiaran di Arab, dapat mengikuti pada ketika ini. Ustadz daripada Yaya Marigol. Selamat malam Tuan. Ini diharap dapat bersiaran ya. Dia bertanya Ustaz, bolehkah meraihkan hari ibu dan hari ayah dalam Islam? Itu soal yang pertama. Ada teman saya bercerita yang dalam Islam orang yang ada penyakit perut dan meninggal boleh dikategorikan Husnul Khotimah, yaitu mati syahid. Apakah artinya itu? Ada hadis yang teman saya terangkan, tapi saya tidak faham. Hasil hadis riwayat huraian, teman bagi tahu Nabi bercakap tanda Husnul Khotimah adalah meninggal kerana penyakit perut. Jadi kepada yang bertanya, dapat di dalam siaran pada ketiga ini kita bersiaran langsung. Jadi terima kasih yang bertanya, Ustaz. Yang pertama tadi kita dengar. Bolehkah meraihkan hari ibu dan hari ayah dalam Islam? Ya, berkaitan dengan sebutan yang biasa kita sambut sebagai umat Islam ialah Hari Raya Idul Adha dan Hari Raya Idul Fitri. Ini merupakan 2 hari perayaan yang terbesar di dalam Islam. Qadima an-Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinah wa lahum yawmaini yal'abuna fihima
فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم ما هذان اليومين فقالوا كنا نلعب فيها في الجاهلية فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما عيد الأضحى وعيد الفطر. Ini dalam hadis tadi dinukilkan bahawa ketika Nabi SAW sampai ke Madinah Munawwarah, ada bagi penduduk-penduduk di Madinah ini sewaktu hijrah. Bila Nabi hijrah daripada Mekah ke Madinah, Nabi sampai di Madinah, penduduk Madinah ada menyambut perayaan, dua perayaan yang dinamakan perayaan Maharajan dan perayaan Nairuz. Dua perayaan ini, perayaan yang mereka adakan adalah Nairuz dan Maharajan. Lalu kata Nabi SAW, ada sesungguhnya Allah SWT telah menggantikan kamu dua perayaan itu dengan perayaan yang lebih baik daripadanya, iaitu Aidil Adha dan Aidil Fitri. Ini perayaan di dalam Islam. Selain daripada itu ada juga sebutan-sebutan kita, contohnya sebutan Maulidur Rasul, sebutan Ma'al Hijrah, sebutan Isra' dan Mi'raj. Ini merupakan sebutan-sebutan yang kita adakan di dalam Islam. Tapi sebutan hari ibu dengan sebutan hari bapa tidak ada di dalam Islam. Yang ini cuma diamalkan di negara-negara Eropah, dan kadang-kadang kita punya masyarakatnya terikut-ikut dengan perayaan yang diadakan di Eropah. Artinya perayaan ibu dan perayaan bapa ini tidak ada. Cuma di dalam Islam kita digalakkan untuk menghormati ibu dengan bapa kita. Ibu dan bapa kita hormati sepanjang masa, bukan satu hari saja. Satu hari kita adakan perayaan itu saja. Kita mengingati ibu dengan mama kita. Kita pergi kampung, balik kampung merayakan hari perayaan hari ibu ataupun hari bapa. Tidak, di dalam Islam ibu dan bapa ini harus dihormati sepanjang zaman, sepanjang masa. Tidak ada had batas untuk kita menghormati hari bapa dan ibu kita. Jadi tidak ada sebutan hari ibu dan hari bapa di dalam Islam. Tidak ada. Itu merupakan sebutannya dilakukan oleh orang-orang Eropah. Bagi kita, digalakkan kita untuk membuat kebaikan kepada kedua orang tua kita selagi mana mereka masih hidup. Sebab balasannya adalah syurga. Kata Nabi SAW, Wailul liman adraka abawahu indahu al-kibar falam yughfar lahu. Celaka bagi orang yang masih ada ibu dan bapaknya yang masih hidup, tapi keadaan mereka itu tidak membolehkan dia untuk masuk ke dalam syurga. Artinya di sini dia tidak berbakti kepada kedua orang tuanya. Sebab keredaan ibu dan ayah kita itu yang membuka pintu keredaan Allah SWT untuk kita masuk ke dalam syurga. Jadi pentingnya reda ibu dan reda bapa itu untuk kita masuk ke dalam syurga. Jadi artinya bila kita ingin melakukan kebaikan kepada ibu dan ayah kita, bukan satu hari sahaja, malahan sepanjang tahun. Agar ibu dan ayah kita merasa mereka hargai di dalam kehidupan ini. Yang kedua, soalan yang kedua berkaitan dengan seorang yang sakit perut dan kemudian meninggal. Adakah dia ni dikira sebagai mati syahid? Ada 7 perkara yang Nabi SAW sebutkan di dalam hadis yang mana mereka ini dikira orang yang mati syahid. Tapi bukan mati syahid yang besar. Bukan artinya mati syahid di dalam peperangan. Tidak. Tapi mati syahid disebabkan ini penyakit ini. Yang pertama al-gharq, artinya orang yang tenggelam di lautan. Yang kedua al-harq, orang yang terbakar. Itu pun dikira orang-orang yang mati syahid. Yang ketiga orang yang ini kena penyakit ini. Orang-orang yang kena penyakit ini tak kira lah penyakit corona ke, penyakit ini kanser dan sebagainya. Orang yang kena penyakit ini dikira mati syahid. Mati syahid yang diorang terima ini bukanlah mereka apabila mati tidak perlu mandikan, tidak perlu dikafankan, tidak perlu disembayangkan, tidak.
Durang ini cuma mati syahid di dunia sahaja, syahid dunia. Syahid akhirat itu lain. Artinya syahid akhirat ini segala amalan yang mereka lakukan semasa hidup di atas muka bumi ini tetap akan dikira, diambil kira oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma di dunia ini mereka mendapat pahala mati syahid itu. Mati syahid. Artinya akan Allah Subhanahu Wa Taala ambil kira juga disebabkan mereka ini mati oleh penyakit ataupun mati oleh sakit perut dan sebagainya. Itu akan dikira sebagai mati syahid yang kecil, yang mana pahalanya tetap mereka dapat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu alam, macam mana Allah Subhanahu Wa Taala bagikan pahala itu jangan ditanya. Itu terpulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberikan pahala, untuk mengampunkan. Mungkin dengan sakit itu dapat mengampunkan sedikit dosa-dosa kecil yang mereka lakukan semasa masih hidup di atas muka bumi ini. Itu merupakan syahid, dikira syahid bagi mereka yang kena penyakit tadi. Ya, Ustaz, terima kasih Al-Fadil. Soalan yang kita selesai pun yang bertanya dalam siaran Alam Maya. Jadi soalan yang terakhir, apakah hukumnya bersedekah dengan orang bukan Islam, Ustaz? Ini yang pertanyaan daripada kita memberikan sedekah ini tidak terhad kepada orang Islam sahaja. Orang kafir pun boleh kita bagi sedekah. Pahala sedekah itu tetap kita dapat. Pahala sedekah itu tetap kita dapat. Kalaupun tidak di dunia ini, tetap kita akan dapat ketika kita berada dalam kubur. Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin. Yang pertama disebutkan dalam hadis itu sedekah jariyah. Apabila seorang anak Adam itu mati, maka terputus segala amalannya kecuali 3 perkara. Yang pertama disebutkan dalam hadis itu sedekah dia. Ketika dia masih hidup, dia memberikan sedekah, tidak kira kepada orang kah, orang Islam kah, orang non Muslim kah, kepada binatang kah, pahala sedekah yang dia berikan itu dia tetap akan dapat. Ustaz teringat satu hadis yang mana seorang ini dia kata di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini disebutkan baina rajulun yamshi fashtadda alaihi atash. Ketika seorang laki-laki itu berjalan, lalu hadisnya hadis sahih Bukhari, ketika seorang laki-laki itu berjalan, dia merasakan sangat dahaga. Fanazala bi'ran, dia pun turun ke telaga untuk minum air. Fashariba minha, dia minum daripada air telaga itu. Thumma kharaja fa idza huwa bikalbin yalhath wa ya'kulu athara min al-atash. Kemudian apabila dia sudah minum di telaga tadi, dia naik mau keluar. Bila dia mau naik keluar tu, dia nampak anjing, seekor anjing. Dia dapat anjing ini tengah mengeluarkan air, tengah mengeluarkan lidahnya, menunjukkan dia ni haus. Jadi laki-laki tadi nampak anjing tu haus, kan? Dia turun balik. Famala'a khuffahu fa amsakahu bi fihi. Dia turun balik, isi dia punya kasut tu dengan air. Jadi caranya bila dia naik, bila dia mau naik, sudah tentulah dia memerlukan kedua tangan untuk naik. Jadi air tadi macam mana? Takkan dia tinggal. Kalau dia tinggal, anda tak juga dia bagi minum sama anjing tu. Dia gigit dengan gigitnya, Masya Allah. Dia gigit dengan gigitnya untuk dia naik bawa air tadi. Farakya fasaqa al-kalb. Lalu dia pun sudah dia naik, dia berikan minum kepada anjing tadi. Fasyakarallahu lahu. Allah Subhanahu wa taala bersyukur ke atas orang tadi. Wa ghafara lahu, dan mengampunkan baginya. Bayangkan itu, kan, yang diberikannya minum itu adalah binatang. Dan binatang anjing ni pula di dalam Islam kita kategorikan sebagai najis mughalazah. Najis berat juga ni. Kalau kita terkena anjing, dalam mazhab kita Imam Syafi'i, kita kena basuh dengan tanah. Ya kan? Sekali dengan dia bercampur dengan air. Kan? Itu yang diajarkan di dalam Islam. Fa idza walagha ina'u ahadakum falyaghsil sab'a marrat
ihdahunna biturab. Apabila bekas daripada salah seorang daripada kamu dijilat oleh anjing, maka hendaklah dia menyucinya 7 kali, salah satu dia bercampur dengan tanah tadi. Kan? Jadi anjing ini di dalam Islam, dalam mazhab kita Imam Syafi'i, dia merupakan najis mughallaza. Tapi disebabkan orang tadi memberikan minum anjing itu air, maka Allah SWT bukan sahaja mensyukuri perbuatannya, malah mengampunkan dosa-dosa orang itu. Lalu ditanya kepada Rasulullah, wa inna lana fil ba'ahim ajrun, wahai Rasulullah, adakah apabila kami melakukan kebaikan kepada binatang kami dapat pahala? Kata Nabi SAW, fi kulli kabidin ratbatin ajrun. Setiap perbuatan baik yang kamu lakukan kepada benda yang menyawa, kamu dapat pahala. Kalaulah binatang tadi kita dapat pahala, apalagi orang kafir, orang manusia ni kan, yang kita berikan sedekah bukanlah artinya kita memberikan sedekah kepada orang kafir ni. Contohnya, kalaulah sedekah yang kita bagikan itu untuk tujuannya minta maaf Ustaz, kasar sikit, untuk tujuannya main biliat kah, kan, untuk tujuannya membeli arak kah, itu tak boleh kan. Tapi kalau tujuannya untuk mungkin susah kan, kita bagi dia tujuan kita untuk menolong dia, beli makanan, beli beras, beli telur dan sebagainya lah, tujuan untuk dia dapat meningkatkan sedikit taraf hidupnya, tidak ada masalah. Islam menggalakkan untuk kita memberikan bantuan bukan sekadar kepada orang Islam, malahan kepada orang kafir, dan malahan sendiri kepada binatang. Ya, terima kasih Al-Fadil Al-Ustaz. Kita masa sudah lebih, jadi saya kepada yang mengikuti siaran kita secara langsung pada malam ini, dan mana-mana soalan yang tidak dapat dibentangkan pada malam ini, dia harap bersabar dan akan dibawa ke minggu hadapan. Begitu juga bagian laki, lebih kurang 80 soalan yang belum ditanya lagi Ustaz. Mudah-mudahan minggu depan dia akan berkurangan. Semoga soalan-soalan itu dapat diperjelaskan dan akan memberi hidayah kepada kita semua. Jadi sebelum kita penutup, saya bagi pihak pengurusi Dato' Haji Aksaran ingin mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada semua yang mengikuti malam ini secara langsung, sama ada kepenik yang jelas. Jadi untuk itu saya ingin mengutarakan kepada tuan-tuan, ikutilah kita pada hari minggu depan. Jadi untuk penutup tu Ustaz, saya minta bacaan penutuplah, doa sebagai penutup untuk kita supaya kita diberkatilah pada insyaallah pada malam ini. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu. Ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Allahumma tahhir Allahumma tahhir buyutana minal haram wa tahhir mujtama'atina minal munkarat. Allahumma ij'alna jami'an آمرين بالمعروف والناهين عن المنكر. اللهم وفقنا جميعا للأمر بالمعروف والناهين عن المنكر. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم أعنا على هذا الحرام الذي عم وتم، وأعنا على ذلك إنك على كل شيء قدير. اللهم طهر، اللهم أصلح مجتمعات المسلمين وردها إليك ردا جميلا. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Amin amin ya rabbal alamin. Demikianlah tadi yang disampaikan oleh
Yang berbahagia Sahibul Fadilah Ustadz Dr. Haji Muhammad Haji Abdullah, yaitu Timbalan Mufti Kerajaan Negeri. Jadi saya bagi pihak Surau Nunuk ingin mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada ahli jawatan kuasa yang diketuai oleh Timbalan Ajmain dan penduduk Kampung Nunuk Sendil dan juga juru teknik. Jadi sesungguhnya pada malam ini yang sempurna itu adalah datangnya daripada Allah. Kesilapan dan kesilapan yang datang tuh daripada saya sendiri. Jadi demikian lihat tadi daripada berserang langsung daripada Surau Kampung Nunuk Sendil Putatan. Saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih.